Digi. Ya Allah, good. Jadi terus tu balik juga. Asal itu ni. Asal itu ni. Nak kami asal kebat di dalam. Eh? Aku. Kita lagi teh, bread tu lagi teh, tape lagi teh, bandit lagi teh ni. Acha, tiga sah. Okay. Amu anda tu bandit anda tu anda. Anda, amu anda. Pemiji putih gitu. Oh, mago. Pemiji putih.